Ini untuk kulkas. Tambah-tambahnya ya kan? Kulkas sama apa? Cuci, Pak. Oi. Ya. Bu. Kulkas sama cuci. Iya, semuanya di apa buat cangkuk-cangkuk, cangkuk. Dan Jawa. Cangkuk. Hah? Kayu. Buat sendiri. Ya kalau dicat insya Allah lah.
bawahnya dibungkus plastik deh. Nggak boleh dicat juga Oh iya. tapaknya itu. Ya, siap kok. Hah? Udah jam 10 kan?